Audio Jungle. Bahagian dalam pembahasan Tita Diraja di Dewan Yang Mulia pada petang ini. Pertama sekali saya menjunjung kasih tidak ke bawah Tulia Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong pada istiadat pembukaan mesyuarat pertama Bangga kelima Parlimen ke-14 pada Isnin lalu. Tan Sri Yang di-Pertua, kita, negara kita sekarang memanglah dengan izin we have one more round COVID dalam negara kita. Jadi memang dalam ini boleh kata rakyat tidak begitu serius, tetapi rakyat memang ada pening, ada keliru dalam ini COVID, pandemi COVID. Kenapa rakyat keliru ataupun rakyat ada pening? Pasal sampai hari ini dia nampak numbers of COVID patient meninggal. Walaupun sekali-kala ada turun, lepas itu naik lagi balik. Terutama sekali kita beberapa hari yang lalu kita nampak double digit orang meninggal dunia. Tetapi semalam sudah masuk 3 digit. Sudah 115 orang meninggal dunia. Jadi rakyat bersoal, kita boleh terima ini sebagai ini penyakit as endemik. Tetapi are we ready? Kita frontliner bolehkah bagi perkhidmatan kepada rakyat bila dia ada sore throat, bila ada pesakit, ada fever semua, dia pergi hospital, kita boleh cope ke tidak? Kalau tidak boleh, apalah cadangan ataupun rancangan untuk KKN dinaik taraf? Janganlah sampai masa cuma kita umum dalam media, oh our CCU, ICU sudah over berapa peratus. That one, tengah itu tidak boleh diselesaikan masalah ataupun isu rakyat di orang punya pikiran pening-pening. Walaupun kita suruh dia quarantine di rumah, ini lagi teruk. Tan Sri Yang di-Pertua, saya sendiri kena COVID baru-baru ini. Betul-betul belasaan. Kita SOP 7 hari saja boleh lepas. Tetapi saya melatup ini Omicron day 5. Baru saya dah berasa high fever. Saya padang lemah. Saya pergi cek saya CT value less than 14. 14 saja. Sampai saya kira from the hari pertama saya kena 14 hari bulan saya kena, sampai kalau kira 7 hari saya 21 hari bulan, saya punya CT value baru 25 saja. Saya masih boleh pas sama lain orang. Boleh, in fact kalau kita punya SOP cuma hanya 7 hari, semua 7 hari. Patut kita punya SOP based on CT value. Berapa sudah baru boleh, tidak boleh. Tadi kita kalau pergi cek PCR, memang kita masih lagi positif. Orang kata pakar, ada punya pakar kata dia ikut WHO. Oh ini tidak akan infection kepada lain orang. Tetapi siapa, mana satu pakar ada tes bersama-sama sama COVID patient? Boleh bersama-sama cuba. Ataupun CT value sudah 33, 34, kita tes sama dia, bawa dia sekali, duduk sama-sama, tengok kita kena infected ke tidak. Kalau tiada, we had no research. ICR ini patut kita buat research. Sampai hari ini, apa punya research kita sudah ada? Apa membuktikan kepada rakyat? Tak ada. Cuma menteri dia sendiri umum saja. Sampai sekarang pun kata kalau no symptom,
Walaupun positif ataupun cross contact, tak payah kuarantin. Rakyat tanya sama saya, frontliner pun serupa. Tadi kalau itu frontliner semua tiada cross contact ataupun tiada simptomnya, tiada berjumpa sama patient lagi semua, lagi banyak lagi rakyat kena. So saya pakai ke rakyat, saya tidak tahu macam mana nak jawab kepada rakyat. Rakyat kata kita mengawal. Macam mana kita mengawal? Kalau ini macam yang mengawal, orang tepi jalan pun pandai. Sepatu kita mestilah ada satu SOP yang jelas kepada rakyat. Pasal kita sekarang, masalah dia, ini COVID, boleh hilang nyawa. Kalau kita endemik, kita ada ubat. Bukan kata 100%. Kalau sekelintir sikit saja orang betul-betul sakit, kita hilang nyawa tak apa. Tapi masuk kita nampak. Sekarang rakyat minta saya tanya di Tewang Yang Mulia ni, tanya KKM ini. Sudah bersedia kuburan berapa banyak sudah bersedia untuk kubur. Kita nampak sekarang gambar pun viral. Jenazah punya kereta. Satu kuburan ada 7-8 kereta queue sana nak masuk mayat pergi kubur. So why you can leave this thing in a fear among the society tengah izin? Kita kenapa tidak fikir kalau ini kena sama kita punya keluarga, macam mana balasan? Janganlah cakap ini WHO, inilah itulah, cakap semua. Tetapi berapa orang sudah cuba apa WHO cakap? Termasuklah vaksin, Tan Sri Yang di-Petua. Masalahnya kita vaksin, banyak ibu bapa bersoal, kenapa kita 18 umur ke bawah, student itu semua ataupun budak-budak itu semua mai sejahtera datang mestilah semua guna Pfizer. Walaupun dia mungkin ada baik, tetapi kita mesti mau bagi peluang sama ibu bapa pilihan. Dia nak Pfizer ke, nak Sinovac ke, atau CanSino ke, ataupun Sinovac. Kenapa kita tidak boleh bagi pilihan? Kenapa kita tergantung sama Pfizer sangat? Nobody can prove that Pfizer punya, kalau you inject, tidak boleh kena lagi pandemik COVID. Ada orang kena juga. And then Tan Sri Yang di-Petua, masalah isu dia, kalau orang pergi ambil vaksin Pfizer, ada side effect, ada cases keluar, memang kita tak ada jawapan. Kita jawab senang saja, ada complication, jantung lah, heart, high blood lah, blood sugar lah. Ini siapa pun boleh jawab. Sampai hari ini kita ada betul-betul ada guna kita punya research center buat research atau tidak. The worst part is that kita bagi tahu end of February, kalau siapa tidak ambil booster, dia punya My Sejahtera akan blank. Kenapa kita buat threatening? Sekarang sampai sekarang orang sudah marah cakap end of March. Ini Menteri KKM ini tak boleh fikirkah satu cara yang terbaik? Bagilah pendidik sama rakyat, bagi tahu rakyat kita tidak ambil booster ataupun macam mana, kita tak boleh pergi sini, tak boleh pergi sana, macam mana kita ambil booster kebaikan, bagi peluang dia orang pilihan mana satu booster. Jangan ada pasal orang ambil close dose itu, close dose orang mati pun tak ada jawapan, memang ada complication. Janganlah buat ini macam bagi sama rakyat tiada satu pilihan. Dia orang pun takut juga, dia nanti buat booster itu semua tiada pilihan, dia buat close dose, besok dia mati macam mana? Dia punya keluarga macam mana? Sedikit yang Bapak Bintulu, sedikit.
Apa pandangan Yang Berhormat Bintulu mengenai kes-kes di mana doktor sendiri memberikan surat kepada pasien mengatakan bahawa pasien ini memang tidak boleh menerima booster, memandangkan pasien ini mengalami isu kesihatan, masalah pendarahan dan sebagainya. These are legitimate cases where the doctor says you cannot take the booster. Dan jika 31 Mac sama ada status dalam MySejahtera mereka akan hapus keluar status penerimaan vaksin 1 dan 2. Apa pandangan Yang Berhormat Bintulu? Ya, memang Tan Sri ada betul. Inilah saya mau soalkan. Ada punya macam tadi kita Yang Berhormat Petukawa kata, itu memang saya memang tak boleh setuju. Doktor sudah bagi tak boleh ambil booster, tak boleh ambil vaksin. Tetapi kita pasak dia sama dia. Kalau dia meninggal, complication. Rakyat bagi tahu sama saya, tanya sama saya. Kerajaan ada bagi, kalau dalam booster, dalam vaksin, kalau ada apa-apa, boleh klaim 500 juta. Dia kata dalam Malaysia ini, kemungkinan 2 orang saja boleh klaim ini 500 juta kalau dia betul-betul kena kemalangan dalam ini, vaksin ini. Kita cuma fikirlah untuk rakyat, jangan buat ugutan, bagilah pendidikan. Termasuklah macam rokok. Jangan kata 2005 bila dia lahir punya, oh kita tidak boleh bagi rokok sama dia itu semua. Kenapa tidak ada satu cadangan yang baik bekerjasama Kementerian Pendidikan? Ajar murid-murid macam mana, kenapa tidak boleh merokok, boleh terjaga kesihatan itu semua. Kenapa hari-hari kita buat ukutan? Orang kata kita keluarga Malaysia, bukan keluarga Malaysia, ukutan Malaysia. Kita ukut saja. Kenapa kita tidak boleh pendidik sama rakyat? What happened? Ini KKM punya menteri. Jangan tegirlah, fikirlah untuk rakyat. Saya punya kawan-kawan, 2 orang, bila dia ambil booster, dia punya tangan sekarang tidak boleh apa tu? Keras. Dia tidak boleh pegang barang, pun tidak boleh apa-apa barang. Bila pergi, oh ini complication. Sekarang dia paling atas katil saja. So apa ini Menteri KKM tanggung? Ataupun TG Kesihatan apa dia tanggung? Saya sudah bagi tahu, meminta sudah kementerian dan juga saya minta kerjaan, kalau kita punya ketua pengarah ini tidak cukup pengalaman dalam public health, kita carilah pakar dalam negara kita, banyak pakar public health, carilah, minta dia punya pandangan, jagalah macam mana kesihatan rakyat. Jangan kali-kali kita fikir saja itu orang terbaik. Kalau terbaik negara tidak ini macam turun naik macam share market. Atas ini COVID. Kita nampak Hong Kong. Apa dia punya tidak jaga betul-betul, ambil tindakan terus. Dia kena tukar habis. Orang baru ambil alih terus mengawal itu COVID cases. Kenapa kita buat tak tahu saja? Cukup sedih lah nampak macam ini. Dan juga Tan Sri Hati Petua, saya sebagai ahli parlimen Bintulu, saya tak setuju mana-mana pihak kalau pun ambil booster, dia punya MySejahtera akan di blank. Memang saya tak setuju. Saya minta Kementerian Kesihatan fikirlah baik-baik atas orang kenapa tidak mau ambil booster. You must be able to convince them. Jangan buat ukutan. Nanti rakyat balik ukut sama kita, lagi kita susah. Rakyat sudah kata, saya nampak dia pun sendiri boleh nampak viral di social media. Dia kata ini kalilah dalam PRU kita akan kasih kubu sama dia politik dalam kuburan ini. Kenapa kita kena orang buat tuduhan sebegitu? Buatlah, fikirlah. Untuk rakyat punya nyawa. Tiara punya nyawa cuma sekali, tak ada 2 kali.